Jumaat. Ada Selangor, saya nampak dia ada penyokong yang daripada kalangan pemain wanita ataupun yang ni lah kawan-kawan family je tu lah. Ada dedicated fan tak ada. Nanti Ibu Mizan hadirkan diri. Fokus. Naik daripada Muhammad. Kecampang. Baik. Naik daripada Bob. Mohaimin 2, capang. Oh, naik. Ada. Oh. Satu rally yang menarik. Baik menangi oleh. Luar speed. Fokus game perak. Baik speed daripada Bob, diangkat. Lian, Amir Syairan. Oh, baik. Amir Syairan. Wey. Satu, dua daripada Mohaimin, capak. Wey. Out. Ada. Oh, gagal. Naik daripada bawah, Mohaimin tinggi untuk capak. Wey. Baik. Naik, capang. Oh, hey. Baik, kali daripada Amir orang main. Daripada capang. Hanya tapping saja yang baik, daripada bawah naik untuk Dian. Amir Syahiran. Baik, pula Amir Syahiran itu. Baik, sembilan daripada bawah. Dalam. Baik, lagi sepuluh report yang kau boleh pasang di Ad. Ambil sahiran. Kita berjaya katakan dia pada kali sampai dia akan wamak-wamak dulu pada dia. Capang. Baik, pemulai pada Capang. Dia akan. Baik, daripada Mohaimin. Baik, itu. Laju. Baik, sini spot di situ. Menit ini jari. Pasir 97. 97 lagi daripada bang. Mencari di atas. Nah, kita tak tahu kan. Baik lagi. 3 macam dicapai oleh Bob. Ini tak datang pula. Semua banyak kali kan. Baik, dia boleh Muhammad naik. Batas. Semis sampai batas. Naik daripada Bob. Muhammad 2. Capang. Baik. Lincah daripada Capang. Ketiga telah. Drop daripada Faisal. Oh, nampaknya gagal diangkat di situ. Memang betul. Daripada Bob, arah Dehan. Pulang jauh sikit, Ambil Syairan. Ah, baik, pulang Ambil Syairan. Lari blocking di bawah. Baik, daripada Bob diangkat oleh Ambil Dehan. Alir, ay. Hampir di tackle itu. Memang orang perak. Cuba dia sekarang menarik penentang di negeri 9. Aduh, namanya. Tiga mata penuh dia sampai oleh last 9. Drop daripada Faisal yang oleh Mohaimin 2 untuk capang. Baik sekali pukulan capang. Dua mata berani kali ini daripada. Drop lagi daripada Faisal. Tolong bang. Dua pula pukulan daripada capang. Untuk Bob, cepat, jauh lagi. Wah, Bob.
setting daripada cuba diangkat oleh Faisal. Jauh, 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 jauh. Naik. Dua, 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 dua. Puan naik, dua. Lepas. Bijak. Teruskan. 15-13. Baik, sekejap dari Bob. Baik, sekejap dari Bob. Tidak berjaya. Persoal. Muhammad angkat tinggi untuk capak. Baik, Dian. Tinggi daripada Amir.
tak berjaya blocking daripada Capang. Nampak macam hampir. Kalau dia berpesan, dia akan oleh Maimin untuk Capang. Jauh sikit. Weh, bijak Capang di situ. Walaupun setting yang agak ke tengah daripada Maimin. Namun naik untuk Capang. Maimin setting cantik. Naik pula. Ah, tidak berjaya. Nampaknya DN menunggu. Woi, naik, oh, naik daripada Muhammad. Lagi untuk Capang. Woi, dalam, dalam, dalam. Woi, dalam tu. Woi. Baik, daripada apa? Muhammad dua, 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 Capang. Kucak kancil habis. Kucak kancil pertahanan. Lekuk daripada. Baik, speed daripada Bob. Kedekan, lebih sahiran. Anak, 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 anak. Aduh, buat satu pula. Wah, nampaknya miscue daripada Bob di situ. Drop daripada Faisal. Tidak berjaya, ya Allah, di pihak. Drop lagi daripada Faisal. Yang kau boleh main ni, tinggi untuk Capang. Daripada Capang tidak diduga oleh DI. Ayo, oh, tunggu, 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 tangkap keluar daripada pengadil situ. Berikan mata penyamaan 13 sama. Handsome sekali pengadil tu. Keluar sikit daripada Bob. Keluar daripada Bob. Capang! Wih, naik pula. Dia tangkap oleh Faisal di situ. Wih! Walking daripada Capang di situ. Kau nak puji Faisal penting. Menggunakan aset-aset yang ada. Aset baik punggung Capang. Naik daripada Capang. Muhaimin elok. Wih! Ada, ada, ada. Wih! Ada, ada, ada. Pau, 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 pau! Walaupun cuba Ustaz Perak Hantu daripada Faisal. Hantu ke Namlang. Hantu ke Namlang. Bapa-bapa Najmi Syafiq. Keluar. Keluar sepi daripada Bapak. Baik. Tidak, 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 tidak. Batal. Batal. Ada yang cuba. Ada yang cuba. Ada yang cepat. 16 sama. Baik, pilih daripada Bob. Diangkat oleh Dian. Amir. Oh, bawah lagi nampaknya. Timing nampak tak dapat lagi. Bila bahaya ni, bila pindah dah pindah. Saya tengok. Woi, berita jaring. Naik, woi, Amir. Cepat, tolong cepat. Dalam, dalam, dalam. Oh, keluar pula cuba daripada Cepat. Mata ke 18 bagi Pulau Pinang. Top lagi daripada Faisal, Muhaimin setting. Elok untuk Capang. Oi, dah attack pula. Oi, okey, situ okey. Ah, dia ni. Naik untuk Muhaimin, tinggi untuk Capang. Ah, kali ini berjaya di situ. Lukas. Ambil daripada Bob. Eh, ambil Syahira. Tolong lagi, tolong lagi, tolong lagi. Ya! Sangkut pula pukulan daripada Ambil Syahira di situ. Mata ke 18 bagi Perak. Merapatkan kedudukan. Ambil daripada Bob. Baik, ambil daripada Bob. Joski, Joski, Joski. Ya, sangkut lagi. Terima kasih kepada
ambil Syahir kan. Nanti kena tukar tu. Gagakkan pentas stadium Seri Sarjana United.